Assalamualaikum, salam sejahtera. Walaupun penat tapi abang rasa seronok sangat dapat bersenam macam ni kan. Hidup kita akan lebih aktif. Seperti juga tajuk kita pada episod kali ini, iaitu Ayat Aktif. Ha, itulah dia tajuk kita pada kali ini, iaitu Ayat Aktif. Tapi apa itu Ayat Aktif? Ayat aktif ialah ayat yang mengutamakan si pelaku sebagai subjek yang diterangkan. Maknanya, sesuatu ayat yang subjeknya berperanan sebagai pelaku dan ada pula objeknya. Contohnya, Maniam menulis blog. Maniam ialah subjek. Menulis ialah kata kerja transitif. Manakala, blog ialah objek. Baiklah adik-adik. Untuk pengetahuan semua, ayat aktif ini mestilah menggunakan kata kerja transitif dan menggunakan awalan me. Kecuali makan, minum, mohon dan minta. Contohnya, ibu sedang mengukus ikan siakap. Kucing jantan itu menangkap tikus. Kenapa perkataan makan, minum, mohon dan minta tidak memerlukan imbuhan me? Jawapannya, kerana perkataan tersebut boleh berdiri sendiri. Tanpa memerlukan imbuhan me, kita sudah faham perkataan tersebut. Makan nasi dan minum air. Kita sudah faham akan maksudnya. Jadi tak perlulah tambah imbuhan men lagi seperti memakan nasi atau meminum air. Satu lagi tips untuk mengenal ayat aktif adalah dengan menggunakan dua soalan ini, iaitu siapa pelakunya dan apa yang dilakukan. Contohnya, Amin tidur. Siapa pelakunya? Amin. Dan apa yang dilakukan? Tidur. Seperti juga ayat penyata, ayat aktif ini mempunyai dua jenis, iaitu ayat aktif transitif dan ayat aktif tak transitif. Ayat aktif transitif ialah ayat aktif yang menggunakan kata kerja transitif dalam bahagian predikat. Kata kerja transitif bermaksud kata kerja yang mempunyai objek sebagai penyambutnya. Contohnya, adik mengasah pensel. Adik ialah subjek. Mengasah ialah kata kerja transitif. Manakala pensel ialah objek yang menyambut kata kerja transitif itu tadi. Ayat aktif tak transitif mengandungi kata kerja tak transitif, iaitu kata kerja yang tidak diikuti oleh objek sebagai penyambutnya. Terdapat dua jenis ayat aktif tak transitif, iaitu ayat aktif tak transitif dengan kata keterangan yang boleh digugurkan dan ayat aktif tak transitif dengan kata keterangan yang tidak boleh digugurkan. Ayat aktif tak transitif dengan kata keterangan yang boleh digugurkan bermaksud ayat yang mengandungi kata kerja tak transitif yang boleh mengandungi frasa keterangan secara pilihan. Contohnya, kanak-kanak sedang mandi di kolam itu. Jika kita gugurkan frasa di kolam itu, ayat itu masih difahami dan tidak salah dari segi tata bahasanya, iaitu kanak-kanak sedang mandi. Ayat ini masih boleh difahami dan betul tata bahasanya, walaupun ayat di kolam itu telah digugurkan. Baiklah adik-adik semua, abang nak menyambung larian dan senaman abang. Abang nak hidup aktif seperti ayat aktif. Baiklah, adik-adik semua teruskan berusaha. Jangan lupa, cintailah bahasa kita kerana bahasa jiwa bangsa. Selamat belajar. Soalan pengukuhan. Apakah yang dimaksudkan dengan ayat aktif? Berikan contoh-contoh kata kerja transitif yang dapat berdiri sendiri. Nyatakan tips untuk mengenal ayat aktif. Sekarang kita uji pemahaman adik-adik mengenai topik ini. Cuba kenal pasti yang mana satu ayat berikut ialah ayat aktif. Pihak sekolah perlu menangani masalah disiplin secara serius. Puan Rubiah menghantar anak sulungnya ke sekolah berasrama. Budak yang kesejukan itu telah saya selimutkan dengan sehelai kain. Encik Morgan menghadiahi isterinya sebuah kereta baru. Laporan itu telah saya serahkan kepada pihak pengurusan.
Guru baru itu sedang mengajarkan murid-muridnya subjek sains tambahan.